Dalam video rumusan siri ketujuh ini, cikgu ingin berkongsi tentang panduan menulis rumusan tiga fokus. Baiklah murid-murid, apakah langkah-langkah untuk kita menulis rumusan? Yang pertama, baca arahan soalan. Yang kedua, baca dan fahami bahan rumusan. Dan yang ketiga, kenal pasti fokus 1, fokus 2 dan fokus 3 atau fokus 3 melalui kata kunci yang terdapat dalam ayat, sajak atau bahan grafik. Dan yang keempat, murid buatlah catatan fokus-fokus yang dapat dikesan semasa proses bacaan. 同学们，我们要写这个rumusan的答案，首先可以跟着这几个步骤。第一就是要读题目指示。第二，同学们也要读和明白rumusan的资料。第三，通过资料中的关键词，同学们可以确认焦点一、二或三。和第四， 同学们阅读的时候是要记录所确认的焦点。Langkah seterusnya, yang kelima, teruskan bacaan untuk mengesan isi-isi yang sesuai dengan fokus-fokus tersebut. Yang keenam, mulakan jawapan dengan menulis perenggan pendahuluan, isi dan penutup. Dan yang terakhir, tulis 8 isi yang sesuai, kira jumlah perkataan dalam rumusan supaya tidak melebihi 120 patah perkataan. 接下来第五个步骤就是同学们继续读资料，以便能确认适合各焦点的内容。第六，同学们要写答案，那就是由开头开始， 接着就是内容和结尾。第七，同学们要写八个适合的内容，也要算字数，因为不可以超过120个字。Baiklah murid-murid, mari kita baca arahan soalan rumusan. Baca petikan dan teliti bahan grafik yang disertakan di bawah. Kemudian, buat satu rumusan yang panjangnya tidak melebihi 120 patah perkataan. Anda digalakkan supaya menggunakan ayat anda sendiri tanpa mengubah maksud asal petikan dan bahan grafik. Daripada arahan ini, dapatlah kita beberapa maklumat yang penting, iaitu yang pertama, bahan rumusan ini terdiri daripada dua bahan, iaitu petikan dan grafik. Yang kedua, dalam arahan soalan ini, fokus tidak dinyatakan. Jadi, murid-murid mestilah mencari fokus dalam bahan-bahan rumusan melalui bacaan. Dan yang keempat, murid-murid perlu ingat bahawa arahan sangat jelas supaya kita menulis rumusan yang panjangnya tidak melebihi 120 patah perkataan. 同学们，从这个题目指示，我们有得到几项重要的资讯。第一个就是，我们这个rumusan的资料是根据两个bahan，那就是文章和图片。第二， 题目指示中是没有显示出焦点的，所以学生是需要阅读文章和观察其他资料以便能分辨焦点。接下来就是同学们要记得，你们写的rumusan是不能超过120个字的。Baiklah murid-murid, kita perhatikan bahan satu. Bahan satu terdiri daripada petikan. Baik ya, ini ialah perenggan satu petikan tersebut. Apabila kita telah siap membaca
ayat-ayat dalam perenggan satu ini, kita dapat satu maklumat yang sangat penting. Terdapat ayat-ayat tertentu yang mempunyai kata kunci. Kata kunci ini sangat penting ya, apabila kita membaca, kata kunci ini sangat penting kerana akan membantu kita mengesan fokus yang sesuai. Jadi kita perlu buat catatan semasa kita membaca ayat dalam setiap perenggan. Baik, murid-murid perhatikan, dalam perenggan satu ini, cikgu telah mengenal pasti tiga ayat. Okey, tiga ayat iaitu yang telah cikgu warnakan ya dengan warna coklat ini. Okey, ayat ini berbunyi, antara kepentingan industri batik di Malaysia ialah lambang semangat patriotik dalam kalangan masyarakat. Selain itu, industri ini membuka peluang pekerjaan kepada semua golongan masyarakat yang meminatinya. Pembukaan banyak kilang perusahaan batik di negara kita dapat mengelakkan masyarakat kita bergantung pada batik dari luar negara yang sudah lama meneroka bidang ini. Baik murid-murid, ayat pertama itu ialah ayat fokus 1 isi 1. Maksudnya, tiga ayat yang cikgu baca tadi sebenarnya merupakan fokus pertama dalam petikan. Dan tiga ayat ini semuanya berkaitan dengan apa? Dengan kepentingan industri batik di Malaysia. Okey ya. Jadi perkataan itu kita dapat daripada ayat kepentingan industri batik di Malaysia. Jika murid-murid ingin menggantikan perkataan kepentingan dengan kelebihan ataupun faedah, masih boleh. Jika kamu kurang yakin, gunakan perkataan yang ada dalam petikan. Itu lebih selamatlah. Jadi perhatikan di sini kita dapat F1 isi 1, maksudnya ini isi untuk fokus 1. Seterusnya F1 isi 2 dan F1 isi 3. Perhatikan terdapat perkataan tertentu yang cikgu tidak ambil. Okey, contohnya F1 isi 2 cikgu tak ambil yang meminati kerana itu ialah huraian. Begitu juga dengan F1 isi 3, cikgu tak ambil yang sudah lama meneroka bidang ini kerana perkataan ini ialah huraian kepada isi tadi. 同学们,这个就是我们的 petikan的第一段,我们的第一个资料是文章,文章有分两三段。 这边是这个是第一段，第一段里面我们就是要一句一句的读，我们当作我们已经读过后了，我们是会看到有一些字，有一些造句，它带有相同的内容，在这边就是老师放可可色的这些字。OK，这些字其实是在讲 industry batik 这个 batik 的企业的重要性 kepentingan industry batik。 所以我们读了这个造句 FE ECE 的，接着你又看到有 slide 一读，又有 ECE 二，还有接下来就是 ECE 三，全部都是有关系跟 kepentingan industri batik，因为有这些红红的字。Murid-murid perhatikan, satu perkara penting yang perlu cikgu tegaskan di sini ialah kamu dapati terdapat ayat yang bermula dengan selain itu. Ini penanda wacana yang penting memberitahu kita ada isi seterusnya, isi baharu. Begitu juga dengan kata kunci yang cikgu warnakan merah, dapat. Apabila ada dapat, maksudnya isi ini ialah isi kebaikan ataupun kepentingan. Ingat ya, murid-murid. Baiklah, murid-murid. Ini ialah bahan satu petikan.
Bahan ini telah cikgu pecahkan menjadi beberapa perenggan ya, untuk memudahkan kita membaca dan mencari isi. Kita perhatikan perenggan 1. Dalam perenggan 1 ini, terdapat banyak ayat dan kita sepatutnya membaca setiap ayat itu supaya kita boleh memahami keseluruhan perenggan 1. Kita perhatikan ayat pertama. Dalam ayat pertama ini, telah cikgu bulatkan satu perkataan. Perkataan ini penting kerana merupakan kata kunci yang boleh membawa kita untuk mencapai ataupun mendapat fokus yang pertama. Kita tengok ayat pertama. Isu pengangguran dalam kalangan belia dilihat semakin serius dan memberi impak kepada semua pihak. Jadi apabila kita membaca ayat ini, kita dapat satu kata kunci yang penting, iaitu impak. Jadi untuk lebih yakin lagi dengan pemilihan fokus ini, kita teruskan bacaan. Kita tengok ya, ayat kedua. Hal ini dikatakan demikian kerana kerajaan terpaksa mengeluarkan belanja yang besar untuk program latih semula graduan. Baik, jadi di sini kita nampak dengan jelas ayat kedua ini merupakan impak ataupun kesan pengangguran dalam kalangan belia. Jadi, kita pun buat catatan ini sebagai fokus 1, isi 1. Ayat ketiga. Keadaan ini turut menjejaskan pendapatan negara dan menambahkan kadar kemiskinan dalam kalangan rakyat. Ayat ketiga ini, setelah kita baca, kita nampak satu kata kunci iaitu turut. Turut maksudnya, isi ini juga merupakan impak ataupun kesan. Dan kesan ini ialah kesan kedua. Jadi kita pun label sebagai F1, isi 2. Seterusnya, kita teruskan bacaan. Masalah pengangguran ini turut mendorong peningkatan masalah jenayah dalam kalangan masyarakat. Baik, murid-murid, dalam ayat ini cikgu telah bulatkan turut mendorong. Maksudnya juga menyebabkan apa? Ini pula ialah impak yang ketiga. Kita dapati perenggan satu ini terdapat ayat-ayat yang berwarna biru, itulah isi impak. Impak pengangguran dalam kalangan belia. Seterusnya, kita teruskan bacaan. Apabila menyusuri suasana ekonomi negara terkini dengan peningkatan kos hidup yang mendadak, isu pengangguran dalam kalangan belia menjadi masalah yang patut diselesaikan dengan langkah yang bijaksana. Baik ya, jika murid-murid biasa membuat latihan rumusan, kita perlulah mencari kata-kata kunci seperti impak ataupun sekarang langkah. Langkah maksudnya cara. Jadi kita pun bulatkan dahulu langkah ini dan kita teruskan bacaan ya. Antaranya, mereka perlu sentiasa mengambil inisiatif untuk mengkaji pelbagai sumber maklumat. Okey, bahagian ini cikgu hijaukan. Tetapi cikgu tidak hijaukan keseluruhan ayat. Kenapa? Murid-murid nampak perkataan seperti ya. Seperti maksudnya perkataan selepas seperti ini ialah contoh. Jadi kita tak ambil contoh. Kita hanya ambil isi, iaitu perkataan yang berwarna hijau. Itu sebagai langkah. Langkah yang pertama. Langkah untuk buat apa? Langkah menangani pengangguran dalam kalangan belia. Kita punya tema ialah pengangguran dalam kalangan belia. Jadi kita pun carilah langkah yang sesuai. Okey, seterusnya kita dapati keseluruhan bahagian contoh tu agak panjang, jadi kita tak ambil.
Baik, jadi dalam pernah satu, kita telah dapat tiga isi untuk fokus satu, impak, dan satu isi untuk fokus dua, langkah. 同学们, 这个就是我们的 rumusan的资料。 第一种资料就是 bah, 这个petikan, 我们的 bahan satu 是petikan 文章。 文章有分成几段, 为了方便老师的讲解, 老师就把每一段都分开出来, 跟你们讨论内容。 首先同学们, 一定是要每一个造句都照着读下去。 当你读了, 你会发现到, 有一些造句, 它有一些关键词, 这个关键词很重要, 它能带你来找出或者去分析文章中有怎么样的焦点 或者focus, 就好像我们现在圈的第二行那个 impact, impact是影响, 所以当你看到这个字, 你首先先要圈起来, 你就讲可能这个是我们的焦点一, 这样怎么样把可能变成一个很确定呢? 我们就读下去, 当我们读到第二句, 它有讲到 kerajaan, 要付出, 要花很多费用来训练这些大学生, 这个就是它的 影响咯, 因为年轻人失业, 政府就要花很多费用来训练这些大学生, 这些失业的大学生, 所以我们的第一个影响就是FE, ECE, okay? 接着你再看我们的第三句, 当你看到turut, 你就要很小心, 这个就是接下来的内容, 接下来的影响, 因为有turut, turut就是也, 也怎么样, 也影响了什么, okay? 然后接下来我们的第四个造句, 还有一个 turut mendorong, turut 就是也, 也引起了什么, okay? 所以这种造句就是 带出来的意思就是 这个影响, 什么的影响? 年轻人事业的影响, 所以我们总共有三个影响, 通常 影响过后, 他就会讲到, 有什么方法来解决这个问题, 所以当我们读到这些黑黑的字, 它就是带领我们来讲, 有了这些问题, 这个事业应该要被, 用什么方法, 用理智, 用聪明的方法来解决掉, 所以老师就圈那个栏杆, 这个栏杆就是第二个关键词, 所以我们找焦点就是要看有一些字很特别的, 我们很常看过的这些鲁木山的这些关键词, okay, 我们第二个的焦点就是靠我们这个langka 这个字, langka是方法, okay? 所以你读下去, antaranya 其中就是 mereka, mereka perlu, mereka 是指年轻人, 应该怎么样? Mengambil inisiatif untuk mengkaji berbagai sumber maklumat. Okay, 我们的这个第一个方法, 老师就拿到 sumber maklumat. 为什么老师没有拿到完? 因为接下来的都是专多。 为什么老师讲是专多? 你看到这个 seperti这个字, seperti什么什么, 就是来讲解例子, 所以我们不要把例子写在我们的答案。 所以这一段里面啊, peringkat satu 就有了三个影响和一个方法。 Seterusnya, murid-murid, mari kita lihat pula peringkat kedua untuk petikan ini. Dalam peringkat ini, kita perhatikan kata-kata kunci yang cikgu bulatkan. Kata-kata kunci ini akan membantu murid-murid mencari isi-isi yang seterusnya. Mula-mula kita perhatikan selain itu. Apabila terdapat penanda wacana selain itu, maksudnya ada lagi isi. Okay? Baik, kita baca.
Selain itu, golongan belia juga, okay, cikgu bulatkan juga ya, juga perlu mengkaji kecenderungan diri sendiri terlebih dahulu untuk dipadankan dengan program pilihan di universiti. Cikgu ambil isi ini setakat universiti. Yang membawa kerjaya idaman, cikgu tak ambil kerana itu merupakan huraian. Jadi, perhatikan ayat pertama perenggan dua ini, cikgu bulatkan selain itu, cikgu juga bulatkan juga dan cikgu bulatkan perlu. Juga dan selain itu maksudnya ada isi lain dan di sini perlu, kata kunci perlu membawa maksud langkah ataupun cara. Jadi, ini merupakan isi dua bagi fokus dua kita iaitu langkah. Seterusnya, kita perhatikan ayat kedua. Tidak dinafikan juga bahawa mereka yang menguasai pelbagai bahasa mampu berkomunikasi dengan fetah dan menyampaikan maklumat dengan berkesan akan menarik minat majikan untuk menawarkan pekerjaan. Jadi, ayat ini cikgu hijaukan menguasai pelbagai bahasa sehingga berkesan ya. Cikgu tak ambil semua kerana nanti kita ubah suai ayat ini menjadi ayat langkah. Okey, seterusnya kita perhatikan lagi ayat ketiga. Pengangguran juga dapat dielakkan jika mereka bijak menguasai kemahiran komputer secara aplikasi dan teknikal. Jadi, dalam ayat ini, kita perhatikan kata kunci yang cikgu bulatkan juga dapat dielakkan. Jadi, kata-kata ini penting kerana membawa maksud masalah kita, pengangguran ini dapat diatasi jika apa? Jika adalah isi-isi yang cikgu warnakan hijau itu. Okay, mereka bijak menguasai kemahiran komputer secara aplikasi dan teknikal. Dan mereka di sini kita perlu tahulah, mereka ialah belia. Dan seterusnya ayat terakhir, ayat ini panjang tetapi cikgu hanya hijaukan berani menyuarakan pendapat, berkeyakinan dan tidak mempunyai masalah disiplin. Ini maksudnya merupakan isi penting yang seterusnya untuk langkah dan kita perlu ubah suai ya. Kita tidak boleh tulis berani. Siapa berani di sini? Belia. Belia haruslah berani menyuarakan pendapat, berkeyakinan dan tidak mempunyai masalah disiplin. Jadi, isi boleh diperoleh daripada ayat, ya, ayat-ayat dalam perenggan kedua. Kita ada 4 isi langkah. Tetapi ayatnya perlu kita ubah suai supaya menepati kehendak soalan langkah. Kita tidak perlu ambil semua ayat dalam semua perkataan dalam ayat kerana kadangkala banyak perkataan yang tidak diperlukan dan kita dapat mengelakkan ayat kita daripada menjadi terlalu panjang. 同学们, 我们接下来是看第二段的内容。 在这边你会看到老师把主要内容涂上青色字， 这些青色字就是我们所找到的四个方法 怎么解决年轻人失业的方法。 在这些造句你会看到老师有圈一些字， 比如说第一句老师有圈 selain itu, juga 和 perlu， 这些都非常重要， 因为当你看到 selain itu, juga， 你知道 这些就是这个有内容， 所以才是 selain itu 什么 juga。 过后我们就看圈起来的是 perlu， perlu 就是方法。 所以如果同学们不大明白造句，你们可以从 这些老师圈起来的关键词来找内容。
接下来就是我们的第二个内容，老师没有拿到完，你会看到有些黑黑的字，老师没有涂青色。我们现在是在短文那边找到内容，等我们要用来写在我们的答案的那些那个本案意思，我们才加一些字。 比如说这边 Belia Belia Memosai， 如果你没有加Belia，你的造句就是不完整了的。 接下来就是我们的第三个内容，第三个内容就是 mereka bisa， 这个就是完整了。接下来第四 berani， 谁 berani？ 当然我们要加 belia。同学们记得啊，我们内容是找到了，但我们要写在我们的内容的那一段，我们一定要写完整的造句。 Baiklah murid-murid, seterusnya ini pula ialah perenggan ketiga petikan kita ya. Okey, dalam perenggan ini kita perhatikan ayat pertama. Dunia pekerjaan yang melibatkan pengurusan syarikat atau badan kerajaan yang berhadapan dengan pelanggan dan masyarakat amat mengutamakan golongan belia yang mampu menguruskan maklumat dengan cemerlangnya. Sebenarnya, dalam ayat yang panjang ini, kita hanya perlu mengambil isi golongan belia mampu menguruskan maklumat dengan cemerlangnya. Ini ialah langkah menangani pengangguran dalam kalangan belia. Kita tidak perlu menulis keseluruhan ayat kerana ayat ini sangat panjang. Seterusnya, perhatikan ayat kedua tidak ada sebarang isi dan kita lihat pula ayat ketiga. Oleh itu adalah penting bagi pentadbir sekolah harus menyemak informasi terkini tentang program universiti dan industri. Kita berhenti setakat ini yang menawarkan ya program dan peluang pekerjaan dalam pasaran dan tentang kepentingan memilih aliran di sekolah menengah. Bahagian ini kita tidak perlu tulis kerana hanya merupakan huraian ya. Kita nampak ada yang apa tu, itu huraian. Jadi di sini kita dapat lagi dua cara ataupun dua langkah menangani pengangguran dalam kalangan belia. 同学们，这个又是我们文章的第三段。在这第三段里面，我们读了过后，会发现到里面有三个造句，三个造句中有两个造句是有内容的，那就是老师所放青色字的那个部分。你会发现到我们的造句是长，非常长，可是 我们未必要拿到完，所以同学们读的时候一定要懂得去分辨哪一些是不需要写的。我们现在只要找到方法，OK？所以我们是 F2EC6，还有接下来就是 F2EC7，因为每个内容都是有讲到不同方面的方法，OK？ 不同方面的方法。再说我们的这个。 这一段的第二个内容就是 F2EC7 有一个关键词，那就是 harus。 harus 就是应该，这个 harus 就是常常都会出现在方法的造句中。Baiklah murid-murid, ini pula bahan dua dalam soalan rumusan kita. Bahan dua ini ialah grafik. Dalam grafik ini, kita nampak ada tajuk kadar pengangguran di Malaysia dengan angkanya. Dan dalam grafik ini juga terdapat satu perenggan kecil ya. Jadi kita baca bersama-sama perenggan kecil ini. Antara faktor yang dikenal pasti menyumbang kepada pengangguran belia di Malaysia ialah ketidakcukupan kemahiran atau pendidikan,
kekurangan pengalaman bekerja, ketidakpadanan kemahiran, dan sikap terlalu memilih pekerjaan. Jadi, kita dapati perkara yang dibincangkan dalam perenggan kecil ini, dalam grafik ini ya, tidak sama dengan fokus 1 dan fokus 2. Jadi, ini semestinya merupakan fokus 3 bagi soalan rumusan ini. Dan fokus 3 ini kita boleh buat catatan. Ini ialah faktor, okay, seperti dalam bahan ini ya, faktor pengangguran dalam kalangan belia. Baik, jadi dalam ayat ini kita telah dapat kesan terdapat 4 faktor. Jadi telah cikgu buat garisan ya di bawah setiap faktor itu. Jadi kita dapatlah F3 isi 1, isi 2, isi 3 dan isi 4. Ada 4 faktor dalam bahan grafik ini. 同学们，这个就是我们的第二个资料，bahan 2. 这个第二个资料是图表 grafik. 当我们拿到 grafik 的题目一定要知道，这个题目是 kadar pengangguran di Malaysia. 它有给一个四月的%，那就是 April 2019 3.4%， May 2019 3.3%。 除了有这些%，同学们再看，更容易看到的就是有一个造句，那个造句有一个字老师已经圈起来了，那个就是 factor 就是原因。诶，什么东西的原因？你再看看是 pengangguran belia di Malaysia 的 factor， 所以你又知道咯，这个就是我们所要找的 focus 三。诶 ，focus 三就是年轻人失业的原因，它跟 focus 一和二是不一样的，这个是第三种的关键词，所以在整个造句里面就是出现在这个图表，总共有列下了四个 factor， 所以这边老师就做个记录是 F3 EC1 EC2 EC3 和 EC4。Baiklah murid-murid, mari kita lihat jadual ini ya. Dalam jadual ini, cikgu telah senaraikan dalam bahan 1 terdapat fokus 1 iaitu 4 dan bilangan isi 3. Dalam bahan 1 juga terdapat fokus 2 iaitu isi langkah, ada 7 langkah. Dan dalam bahan kedua terdapat fokus 3 iaitu faktor. Dalam bahan ini terdapat 4 isi. Jadi secara keseluruhannya, 2 bahan ini menyediakan 14 isi. Dan daripada 2 bahan ini dan 3 fokus ini, kita hanya perlu menulis 8 isi. Dan di sini ada cadangan jumlah isi yang boleh dipatuhi ataupun ada lagi pilihan yang lain. Yang penting bagi setiap bahan dan setiap fokus, murid-murid perlu berikan paling kurang 1 isi. Okay? Jadi, sila baca catatan di sini ya. Calon perlu menulis 8 isi yang lengkap. Isi wajib diambil daripada setiap bahan dan menyentuh setiap fokus. Jadi, apabila murid-murid menyediakan jadual ini, murid-murid akan nampak dengan jelas, ya. Kita perlu ambil setiap isi daripada setiap bahan dan meliputi ataupun menyentuh setiap fokus. 同学们, 你们看这个图表, 在这个图表, 老师已经列出来了 每个bahan中的 fokus, 还有每个bahan的 fokus, 还有它的 内容， 它有几个内容。 从这个图表， 你们会看到的是 有两个bahan和三个 focus， 总共有14个内容。 从这14个内容里面， 同学们只要写8个内容， 8个。 我们怎么样选8个呢？ 你们可以跟着老师的展单案EC来写， 或者
只要你每一个格子这边哦，你只有你至少都要有一个一个一个，再加其他的内容就可以了的。哎，总之 bahan satu impak 你至少都要有一个内容， bahan satu langkah 也至少要有一个，而 bahan dua faktor 的也要有一个内容。当然你不能只写三个内容，你总共三种东西这边要写八个内容。因为你们看看老师所记录在这个图表的下面，学生必须写八个内容，内容是要从每个资料中拿的，内容也要包含每个焦点。所以我们的这个题目有三个焦点，你要每个焦点都有内容来代表。所以这个图表很重要，同学们做五步散的时候一定过后要准备这个简单的图表，方便你们列出来内容和所要写的那些内容，可以算出来要有八个。Baiklah murid-murid, mari kita lihat cara menulis perenggan pendahuluan. Mula-mula kita perlu tahu formula pendahuluan tiga fokus. Jadi murid-murid perlu ingat ya, formula pendahuluan tiga fokus kita bermula dengan rumusan ini membincangkan fokus 1, koma, fokus 2 dan fokus 3. Oleh sebab bahan rumusan ini mempunyai tiga fokus, jadi ketiga-tiga fokus haruslah kita kena pasti daripada bahan-bahan tersebut melalui bacaan dan kita buat catatan. Apabila kita hendak memulakan jawapan, kita pindahkan semua fokus yang dapat kita kesan itu dalam ayat pendahuluan. Jadi, kita telah ada fokus 1, fokus 2 dan fokus 3 daripada bacaan tadi. Jadi dapatlah kita menulis perenggan pendahuluan satu ayat ya. Perenggan kita berbunyi, rumusan ini membincangkan impak-impak pengangguran dalam kalangan belia, langkah-langkah menangani pengangguran dalam kalangan belia dan faktor-faktor pengangguran dalam kalangan belia. Angka 20 di sini maksudnya ayat ini mempunyai 20 patah perkataan. Kita tidak perlu tulis dalam jawapannya, ini sekadar untuk makluman kita semua. Jadi inilah pendahuluan yang lengkap 2 markah. 同学们, 我们现在要写开头的那一段。 我们的开头只是一个造句。 我们的这个造句要跟着我们所知道的 formula。 你们要知道我们的rumusan现在是有三个焦点，三个 focus， 所以我们的 formula 就是rumusan ini membincangkan fokus 一，逗号 fokus 二 dan fokus 三。我们的 focus 刚才当我们读那个文章，我们已经找到 focus 和根据 focus 去找到很多内容了，所以我们就要把每个 focus 都记录下来。这边就是我们所找到的这个 focus 一、二和三，所以有了这三个 focus， 才能写出完整的一个pendahuluan。两分 ，OK， 两分，这个pendahuluan是两分。我们写了，然后如果你平时做练习，可以在你的开头那个造句那边写你的字数，方便等下你算。这个造句有20个字。Baiklah murid-murid, ini pula ialah perenggan isi. Perenggan isi kali ini cikgu sediakan dalam bentuk 3 perenggan. Kerana rumusan kita mempunyai 3 fokus, jadi setiap fokus cikgu asingkan. Walau bagaimanapun, murid-murid boleh menggabungkan semua isi, 8 isi
yang terdiri daripada tiga fokus ini dalam satu perenggan sahaja, terpulang kepada murid-murid ya, nak asingkan isi ikut fokus ataupun nak gabungkan semua isi. Baik, jadi dalam perenggan pertama isi ini, cikgu telah ambil dua isi impak. Seterusnya, perenggan kedua, cikgu telah ambil empat isi langkah. Dan setiap ayat ini ialah ayat yang lengkap ya. Murid-murid perhatikan, terdapat ayat yang cikgu gunakan penanda wacana seperti seterusnya. Okey. Jika murid-murid nak guna selain itu pun boleh, tetapi sekarang cikgu nak jimatkan perkataan, jadi cikgu gunakan satu saja penanda wacana dalam jawapan isi. Dan perenggan ketiga kita, cikgu telah ambil dua isi faktor dan cikgu telah gabungkannya dua isi tersebut dalam satu ayat. 同学们，这个又是我们的内容。 这一次的Rumusan答案内容老师分成三段，因为我们有三种内容，三个焦点就是三种内容，一个是影响，第二是方法，然后第三是原因。所以你们看看，在这边我们的第一段内容就是老师选了两个影响，接着就是老师也选了四个方法。 和第三段老师选了两个原因，这两个原因老师合起来一起写，变成一个造句。Baiklah, murid-murid, ini pula bahagian perenggan penutup. Perenggan penutup kita tulis sebagai perenggan yang terakhir ya. Perenggan penutup kita hanya terdiri daripada satu ayat dan formula untuk penutup cadangan campur tema campur kesan atau harapan. Jadi, daripada bacaan kita dan juga penelitian untuk bahan, tema rumusan kita berkaitan dengan pengangguran. Ya. Jadi, salah satu penutup yang boleh kita tulis ialah kesimpulannya, belia haruslah mengelakkan pengangguran agar dapat memberikan sumbangan kepada negara. Jadi di sini cadangan kita termasuk tema. Okey, kita lihat ya perkataan yang berwarna hijau itu, belia haruslah mengelakkan pengangguran. Okey. Dan kita ada satu harapan, harapan kita bermula dengan agar ya, kata hubung agar atau supaya dapat memberikan sumbangan kepada negara. Ini kesan yang kita ingin capai daripada cadangan tersebut ataupun harapan, harapan kita. Dan ingat, perenggan penutup kita haruslah dimulakan dengan perkataan kesimpulannya. 同学们，我们这个结尾是写在最后一段， okay? 最后一段答案。 就是结尾，我们的结尾只写一个造句两分。首先，你要知道结尾的 formula 是什么，就是建议加我们的主题，加一个影响或者期望。所以我们的造句这边有一个字开始，就是 kesimpulannya， 配上我们的建议，那就是 belia。这边我们专注 belia，haruslah mengelakkan pengangguran， 避免这个失业。 为什么要避免这个事业？以便能给国家带来贡献。所以这个就是我们的完整结尾，就是有一个字 kesimpulan，再加一个建议。建议里面当然有掺了我们的 tema，我们的主题就是本能国难，再加一个 kesan 或者期望 harapan，这个就是我们完整的结尾。 Murid-murid, sekian saja perkongsian cikgu tentang panduan menulis rumusan tiga fokus. Cikgu berharap dengan penerangan ini, murid-murid akan lebih faham
akan cara menjawab soalan. Khasnya apabila terdapat tiga fokus dalam soalan rumusan. 同学们, 今天老师的分享有关怎么样写三个焦点的rumusan就到这边。老师希望你们会明白老师的讲解。希望这个视频能让大家更明白怎么样回答rumusan三个焦点的题目。 Murid-murid, kita berjumpa lagi dalam video cikgu yang akan datang. Jangan lupa langgan atau subscribe channel cikgu ya. 同学们, 我们下个影片再见。别忘了你们要订阅老师的频道哦。拜拜。